not delay. Thank you.
我打你，再给你。可家伙的，这拉那些，这不打你了。 我这拉他也。 Bakarai itu asal ngani awal isi. Oh, tak kisah ngani tak kisah itu kain ni tak. Isurim jawan. Cinhu bay. Minder. Mami ye. Upo tadi ni hari. Ini kata kota tapi. Kadang aku kadang nak berhenti. Kalau jangan jatuh. Tujuh tu pun. Ada jatuh.
ya bu. Mau hai kau dah. Kata lu, right?